Sementara itu, Firdaus menambah peluang untuk meraih lebih banyak pingat akan lebih cerah jika edisi kali ini membenarkan atlet bertanding lebih daripada satu acara. Macam saya beritahu tadi, kita akan cubalah mendapatkan maklumat yang lebih lanjut dan kita akan cuba penuhilah supaya kita boleh ada, kita dapat peluanglah untuk memenangi lebih banyak medal. Contohnya yang menang medal sebelum ni, saudara Yoli Tian, beliau kalau kita tetapkan untuk main fast game, mungkin beliau berdedikasi untuk fokus dan cuba menang. Kalau kita letakkan beliau di di acara rapid misalnya yang mungkin lebih panjang, mungkin beliau juga ada potensi sebab beliau dah pernah menang beberapa acara berlainan kategori lah. Untuk temasya kali ke-31 ini, MCF dijangka akan menghantar seramai 20 atlet bagi bersaing untuk 10 acara yang dipertandingkan. Pada edisi 2019 di Filipina, skuad catur negara melakar sejarah apabila meraih pingat emas pertama menerusi Yoh Li Tian.